Saya membuat panggilan daripada mahkamah. Hasil semakan daripada pihak kami terdapat pertuduhan atas nama anda. Anda perlu selesaikan hutang yang tertunggak untuk mengelakkan nama daripada disenarai hitamkan. Anda perlu masukkan duit ke dalam akaun yang saya bagi tadi itu. Ya, hari ini. Okey, terima kasih. Jangan berkongsi sebarang maklumat peribadi dan perbankan anda. Jangan mudah panik. Tamatkan talian jika terdapat keraguan.